Dan untuk mengetahui apa yang menjadikan pasukan Gombak Tot berhasil melunas misi pada Ahad, kita tampilkan dua tetamu di studio, wakil dari Gombak Tot United. Kita bersama dengan pemain import mereka iaitu Guntur Sulistyo. Apa khabar? Bagus. Sihat, Alhamdulillah. Dan di sebelah kanan Su kita ada Ketua Coach. Jurulatih, betul. Ketua Jurulatih bagi Gombak Tot United iaitu Coach Kusmaini Nur Rusli. Apa khabar, Coach? Baik, Alhamdulillah. Masih lagi orang kata dibuai mood kemenangan. Ya, betul. 5-7, Coach. Betul. Alright. Okey, kita nak tahu jugalah macam mana dengan situasi pasukan Gombak Tot pada pertemuan menentang Sabah, Coach. Apakah saingan sengit sehingga 12 jaringan secara keseluruhan tu memang dah dijangka ataupun benda ni sebenarnya di luar expectation Coach sendiri? Okey, jadi untuk game itu memang kita tahu Sabah dah dapat momentum mereka booster setelah mereka berjaya menundukkan Selangor, salah satu pasukan pilihan. Dan memang saya jangkakan perlawanan ini bakal sengit, tapi dalam masa sama kita juga tidak boleh kehilangan mata kerana perlawanan pertama kita dah kalah dengan JDT, salah satu pasukan yang terkuat dalam liga. Jadi saya sentiasa cuba mencari tonik ataupun ramuan untuk perlawanan kedua, dan kita bermain dengan cuba bermain dengan sebaik mungkin. Dan selalu pesanan saya, kerana liga tahun ini cuma 8 tim dan semua tim yang bertanding adalah terbaik dalam liga dalam Malaysia sekarang. Jadi kita kena assume every match adalah final. So fokus match to match. So alhamdulillah dengan tumpuan dan fokus sehingga minit terakhir, sebenarnya detik terakhir itu yang membuatkan kita mampu meraih kemenangan pada perlawanan kedua. Okey, selepas yang Coach kongsikan tadi, selepas kegagalan menang aksi pertama lawan JDT, aksi kedua ini mendapat kemenangan menentang lawan dengan 5-7, dan Guntur adalah orang kata highlight of the game, mencetak 5 daripada 7 gol, Guntur. Ya. So macam mana you rasa dah dapat sentuhan yang cukup baik dengan tim? Aku rasa saya sendiri dan tim main lebih bagus daripada lawan JDT. Mungkin gara-gara main first match kan, jadi mungkin masih ada harus penyesuaian. Tapi ya, menurut saya sih nggak apa-apa, soalnya liga kan panjang, jadi kita bisa perbaiki setiap matchnya. Tapi sekarang ni macam bila dah nampak you Guntur boleh skor banyak gol kan. Lepas ni mesti orang dah aim Guntur lah. Macam mana rasanya? Saya nggak tahu. Macam mana nanti semuanya nanti mau block you saja kan? Mau perhatian ke arah Guntur je nanti daripada pihak lawan. Kat Guntur. Itu bagus buat saya, berarti yang lain nggak terfokus ke yang lain. Tapi saya sendiri nggak terlalu mikirin itu sih. Yang penting ngasih yang terbaik aja buat tim. Tapi in terms of persembahan kan, apa yang perbezaan bertemu dengan JDT dengan Sabah hingga kan kamu sendiri boleh menjaringkan begitu banyak gol? Sebenarnya lawan JDT tim kita juga punya banyak chance ya, cuma mungkin gara-gara satu kesalahan yang kecil, jadi kita kena banyak gol. Alright. Macam mana Coach lihat pemain-pemain lain? Kalau Guntur kita dah nampak dia punya peningkatan, dan mungkin Coach juga ada perkongsi daripada pemain-pemain lain yang dalam pasukan. Okey, jadi perbezaan pasukan kita tahun ini, sebenarnya kita tim baby. Boleh katakan tim baru kerana sebahagian besar pemain telah keluar pada saat-saat akhir. Jadi dengan preparation yang sangat limited time, saya ingat ada masa kurang lebih 5 minggu, 19 session court. Jadi saya cuba mix and match yang terbaik, dan pastinya di awal tu akan berlaku perselisihan dan juga berlaku kata bentrok, kalau bahasa Indonesianya bentrok. Dan inilah yang saya perlu campur adukkan supaya semuanya dapat disatukan dengan baik dan semuanya dapat fokus dengan baik. Dan alhamdulillah dengan player yang kita dapat sekarang, termasuk 2 pemain import yang berkualiti serta dengan beberapa pemain tempatan, saya yakin mereka mampu untuk bersaing dengan pasukan lain dalam liga. So far dah berapa peratus Coach puas hati dengan apa yang ditampilkan, dengan apa yang Coach nak
Kalau out of 10, maybe 7.5. 7.5 Saya dah rasa- reach lah, ya, Coach. saya rasa Not segitu. bad ya. Betul. Okey, Guntur, selepas ini akan beraksi berdepan dengan Terengganu pula ya. Macam mana pula dengan mood pasukan? Anda sendiri sudah bersedia ke nak jaringkan lagi banyak gol bertemu dengan Terengganu nanti? Ada tekanan ke apa-apa? Kalau tekanan enggak sih, malah menurut aku anak-anak dalam motivasi yang bagus. Saya pun belum tahu ininya Terengganu apa. Komposisi soalnya kemarin uji coba kita belum ada lawan Terengganu dan saya belum lihat match dia juga, cuman saya rasa anak-anak bisa. Tapi pandangan coach sendiri berdepan dengan Terengganu ni, adakah satu cabaran yang sukar ataupun ada peluang untuk terus memperbaiki kedudukan di liga buat Gombak? Ya, pasti buat Gombak Tot United kita akan cuba mengekalkan rentak dan momentum permainan seperti perlawanan sebelum ini dengan Sabah. Dan Terengganu seperti yang kita sedia maklum, mereka dibarisi oleh rata-rata pemain muda yang dipersiapkan untuk Sukma 2024 di Sarawak. So saya difahamkan mereka ada 10 pemain muda dan sisanya adalah pemain-pemain senior. Dan rentak permainan mereka agak laju, speed kan. Tapi di sana saya akan cuba study 2 match yang mereka dah main. Apa titik lemah dia dan apa titik kekuatan dia yang mana kita akan cuba overcome dalam perlawanan itu nanti. Coach, tadi Guntur ada berkongsi yang dia tak tahu pun apakah tahap kemampuan pasukan Terengganu ni kan. Mungkin juga pemain-pemain lain yang coach katakan ini ada ramai pemain muda yang mungkin tak pernah kenal ataupun tak pernah bermain dengan pemain daripada pasukan Terengganu ni. Kadang-kadang perkara-perkara macam ni boleh menjadi satu kelebihan sebab tak ada satu label yang diberikan kepada pasukan Terengganu. Mungkin coach melihat dengan motivasi ini pemain tak takut, just main je macam apa yang mereka biasa lakukan, boleh menang dan kemudian mungkin boleh jadi top 3. Ya, insya-Allah. Sebenarnya ada pro and cons. Kadang-kadang bila kita tidak mengenali musuh dan lawan kita, sebenarnya kita tak ada pressure sebenarnya. Tapi bila kita mengenali, oh dia ni bagus, dia ni tak bagus, dia ni kiri dia bagus, itu sebenarnya kadang-kadang kita terpaksa tertumpu kepada dia. Tapi macam kita alhamdulillah management, walaupun kita main di home, pihak management very supporting. Kita menempatkan pemain sehari sebelum perlawanan dan di situ kita akan kontrol dari segi pemakanan, rehat dan juga ada session video khas khusus yang saya akan lakukan seperti lawan Sabah sebelum ni untuk mengkaji kekuatan dan kelemahan tim lawan dan kita akan buat untuk next lawan Terengganu untuk lihat video dia dan juga poin-poin yang penting sebelum kita transform kepada strategi khas untuk perlawanan tersebut. Alright, kalau kita lihat kepada video-video kita tadi, boleh lihat macam mana sambutan ke atas Liga Futsal kita di Malaysia ni agak meriah sebenarnya. Nak tanya kepada Guntur, kalau di Indonesia, adakah futsal juga sukan yang popular di sana? Ramai peminat? Futsal? Olahraga. Adakah olahraga yang popular di sana? Mungkin kalau di Indo ada sekarang bola, sepak bola, volley, futsal, basket pun sekarang di Indo bagus. Kalau dekat Indonesia kan, meriah tak? Peminat, fans ramai tak datang? Buat futsal, Indonesia lebih meriah. Lebih meriah? Dari Malaysia. Wah, kita kena belajar ni daripada fans-fans Indonesia ni. Kena lawan ni kan? Mungkin media bisa ngebantu lah. Soalnya di Indonesia media bagus, jadi orang juga tertarik untuk lihat futsal. Sebab itu kami bawa Guntur dan juga coach datang ke Astro Arena. Kita nak promosi kepada semua peminat sukan futsal di sana. MPFL is happening guys. Datang beramai-ramai ke stadium. Okey, last sebelum kita berakhir mungkin Guntur boleh kongsikan sedikit your hope untuk bantu pasukan. You punya harapan. Ya. Di tim kita kan mayoritas pemain muda ya. Saya coba ngasih lah apa yang saya 8 tahun udah di futsal dan aku bagiin lah pengalaman yang mungkin saya bisa bagiin. Itu target utama saya itu sih. Soalnya menurut saya di Indo kalau pemain import nggak bisa ngasih pengalaman buat pemain lokal, percuma tim itu datengin pemain import. Kalau di Indo menurut saya kayak gitu.
Jadi itu antara situasi yang tak nak Guntur tak nak berlaku di Malaysia, dan dia willing nak share experience dia bersama dengan pemain-pemain dalam pasukan Gombak Top United ini. Okey, coach, ada kata-kata akhir untuk season ni? Okay, jadi saya ucapkan selamat berjuang untuk pasukan, dan pastinya setiap pasukan yang berjumpa dengan Gombak Top United, mereka akan kami akan lawan habis-habisan. Habis-habisan. Hingga detik dan minit terakhir. Sampai whistle baru kita stop, betul. coach. Baik. Terima kasih ucapkan kepada coach dan juga Guntur. All the best kepada pasukan Gombak Top United.